Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT. Pada pagi ini dapat kita bertemu untuk kembali meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku Pintar Ilmu Tauhid yang diambil daripada kompilasi fatwa dari Risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu ta'ala, dan disusun kembali oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullahu ta'ala, yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang memuatkan 12 perbahasan, 12 bab yang semuanya berkait tentang ilmu tauhid dan hal-hal yang terkait dengannya, dan mempelajarinya adalah merupakan satu perkara yang sangat-sangat diperlukan, dituntut bagi setiap muslim. Kerana apa? Ilmu tauhid merupakan ilmu yang paling mulia, ilmu yang paling terhormat kedudukannya, dan ilmu yang paling wajib untuk diperolehi. Ya, sebab ilmu tauhid adalah ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala, nama-namanya dan sifat-sifatnya, serta tentang hak-hak Allah Subhanahu wa taala atas para hamba yang hendaknya dia tunaikan. Dan ilmu tauhid adalah kunci atas satu-satunya jalan menuju Allah Tabaraka wa taala, serta asas atau dasar bagi keseluruhan syariat yang Allah perintahkan kepada manusia sebagai hamba-Nya. Dan dengan itulah maka Allah Ta'ala telah mengutuskan seluruh Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam untuk mendakwahkannya, sebagaimana yang tertera di dalam banyak ayat-ayat Al-Quranul Karim yang mengingatkan perkara ini. Dan insyaAllah pada pagi ini kita akan melanjutkan penjelasan Syekh rahimahullah dan juga penyusun kitab ini, iaitu pada bab yang terakhir, bab yang ke-12, iaitu pada tajuk fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman, yang dimulai dengan contoh yang pertama, kesyirikan di masa Nabi Nuh alaihissalam, yang berlalu penjelasannya. Kemudian diikuti dengan kesyirikannya kaum Yahudi, yang juga telah berlalu penjelasannya. Dan diikuti dengan yang ketiga, kesyirikannya kaum Kristian, juga telah berlalu penjelasannya. Dan pagi ini kita akan masuk kepada contoh yang keempat, kesyirikannya kaum Syiah dan kaum Sufiyah. Muka surat 567. Baik, langsung saja pada penjelasan penyusun kitab ini yang diambil daripada apa yang dinyatakan oleh Syekh Shalih Al-Utsaimin rahimahullah di dalam beberapa kitabnya atau juga kompilasi fatwanya. Baik, yang keempat, kesyirikannya kaum Syiah dan kaum Sufiyah. Sebagaimana yang kita ketahui, Syiah adalah merupakan salah satu firqah
yang menyimpang, yang keluar daripada Islam. Ya. Manakala kaum Sufiyah adalah satu kelompok, iaitu yang menisbahkan dirinya dengan cirinya, iaitu satu kelompok orang-orang yang berupaya, berusaha untuk hidup secara zuhud, berpenampilan sederhana dan banyak ibadahnya, khususnya dari segi zikir dan solat. Baik, dua kelompok ini memiliki beberapa perkara yang menyimpang. Ya. Baik, para ulama telah menyusun kitab yang tak terhitung banyaknya, ya, tentang kaum Syiah khususnya, begitu juga kaum Sufiyah yang menyimpang. Ya. Baik, Syiah atau Rafidah adalah aliran yang dibuat oleh orang Yahudi yang bernama Abdullah bin Saba. Ini terkenal dalam sejarah firaq. Siapa-siapa yang mempelajari tentang salah satu cabang ilmu yang terkait dengan firqah Islam, iaitu Dirasatul Firaq, dan ulama mengarang banyak kitab-kitab tentang hal ini, ya, seperti An-Nihal wal Nihal, ya, Al-Milal wal Nihal, dan juga seperti kitab-kitab sejarah. Ya, kita akan temui perbahasan tentang perkara ini. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah menyebutkan bahawasanya Syiah adalah produk, ya, kaum zindik, ini orang-orang munafik, ya, yang mencetuskan, yang melahirkan, ya, kelompok Syiah ini adalah orang-orang zindik. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, Rafidah adalah orang-orang yang ghulu, yakni melampau, dia berlebihan dalam mengagungkan Ahlul Bait dan mengkafirkan para sahabat lainnya, serta menyatakan bahawa para sahabat adalah orang yang fasik. Ini di antara ciri khas, iaitu Syiah Rafidah. Syiah ini banyak alirannya, yang mereka terdiri daripada banyak sekte, banyak aliran. Di antara mereka ada aliran yang ekstrim, yang menyatakan bahawa Ali radhiyallahu an adalah Tuhan. Ada pula yang kesesatannya di bawah itu. Jadi mereka itu bertingkat-tingkat. Jadi dalam Syiah ni banyak aliran. Ya, Syiah Zaidiyah itu adalah Syiah yang paling sederhana, yang mengiktiraf para sahabat Nabi SAW, khususnya ya Khalifah Islam Abu Bakar As-Siddiq, Umar radhiyallahu anhu, dan seterusnya. Ya, itu adalah Syiah Zaidiyah yang dulu asalnya berada di Yaman, namun sekarang telah terkontaminasi dengan Syiah Rafidah yang diimport daripada Iran, Parsi sekarang ini, yang mana mereka itu dikenali di Yaman sekarang sebagai Syiah Qudsi. Tuh. Jadi yang paling mendominasi Syiah di dunia ni adalah Syiah, iaitu Rafidah, ya, yang berada di Iran itu. Khususnya sejak mereka berjaya menumbangkan kerajaan Reza Shah Pahlavi itu dengan naiknya, iaitu Khomeini. Ini baca sejarah kita akan temui. Baik, yang ketika itu banyak manusia, khususnya Ahlussunnah, terkasima dan tertipu dengan slogan mereka itu, La Syarqiyah, La Gharbiyah. Ya, tidak timur, tidak barat, hancur-hancur, ya Amerika. Itulah slogannya. Yang rupa-rupanya akhirnya, ya, akidah dan fikrah serta pemahaman mereka itu masuk ke dalam negara-negara umat Islam yang asalnya adalah Al-Sunnah. Banyak sudah yang bertukar menjadi Syiah, yang daripada Iran itu. Isna, apa nama dia? Lupa dah nama. Tengok. Ya, nanti kita akan datang penjelasannya. Baik. Ya, dan di antaranya adalah Syiah, banyak alirannya, seperti Syiah Ismailiyah. Itu, ya, lebih ekstrim lagi, kebatinan, batiniyah. Dan salah seorang tokohnya adalah, yang terkenal menganut Syiah Ismailiyah ini adalah siapa? Yang banyak dipuji-puji, ya, sehingga diberi nama sekolah dan sebagainya, iaitu Ibnu Sina. Tu. Jadi Ibnu Sina itu adalah Syiah Ismailiyah, Syiah yang ekstrim. Baik, mari. Awal mula munculnya Rafidah terjadi di zaman Khalifah Ali bin Abu Talib bin Abi Talib radhiyallahu anhu, iaitu pada saat Abdullah bin Sabah berkata kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, engkau adalah Tuhan. Maka Ali radhiyallahu anhu memerintahkan agar mereka dibakar. Adapun tokoh mereka Abdullah bin Sabah melarikan diri ke wilayah Madain. Ni tengok. Ya, ketika ada, ya,
sahabat Nabi SAW yang besar seperti Ali radhiyallahu anhu pun mereka berani untuk melakukan pendustaan depan-depan, apatah lagi di belakang. Mazhab mereka dalam masalah sifat Allah Azza wa Jalla berbeza-beza. Di antara mereka ada yang musyabbih, iaitu menyerupakan Allah Ta'ala dengan makhluk. Juga ada yang mu'attilah, yakni menafikan, menolak seluruh sifat-sifat Allah. Dan ada yang tidak demikian. Mereka disebut Rafidah kerana Rafadah menolak Zaid bin Ali bin Al-Husain bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ya. Kenapa dia makan Syiah Rafidah? Kerana mereka menolak kepimpinan Zaid bin Ali. Padahal dia adalah Ahlul Bait. Dia menerima yang lain. Hal ini terjadi ketika mana mereka meminta beliau berlepas diri daripada Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma. Tetapi beliau radhiyallahu anhu justru mendoakan rahmat bagi keduanya. Kerana itulah mereka menolak dan menjauhkan diri daripada mereka, daripada beliau. Jadi Syiah ni, di antara ciri khasnya adalah iaitu menolak kepimpinan Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma. Bahkan mereka menghukum kafir. Bahkan mereka mengatakan kedua-duanya adalah dua berhala Quraisy. Dan banyak lagi kata-kata mereka yang mungkar terhadap khususnya dua sahabat Nabi SAW ini. Padahal kedua sahabat Nabi SAW ini adalah bapa mertua Nabi SAW, sahabat yang paling dekat dan dijamin ahli syurga. Begitulah lancang dan jahatnya lisan orang-orang Syiah ini terhadap para sahabat Nabi SAW. Mereka menamakan diri mereka dengan Syiah kerana mendakwa sebagai orang-orang yang membela dan menolong Ahlul Bait serta menuntut hak Ahlul Bait sebagai imam kaum muslimin. Padahal kenyataannya adalah pembohong. Ketika mana mereka meminta agar Al-Husain datang ke Karbala, dan mereka akan mendukungnya, akan membantunya untuk melawan, berperang. Tapi bila datang, mereka membiarkan Al-Husain radhiyallahu anhu dibunuh. Tu betapa jahatnya, penipunya mereka ini. Ada banyak kesyirikan dan kesesatan yang melingkungi kaum Syiah, yang terkait dengan mereka ini. Di antaranya apa? Ciri khas Syiah ini. Yang pertama, menyembah kubur dan menjadikannya sebagai tempat ibadah. Ini sangat terkenal. Kalau kita tengok dalam YouTube tu, tak terhitung besarnya sambutan mereka terhadap kuburan-kuburan para imam mereka. Sehingga dibuat kubur sangat besar, seperti yang mereka lakukan terhadap kuburnya Khomeini yang mereka anggap imam mereka itu. Kaum Syiah menjadikan kubur-kubur para imam mereka sebagai tempat ibadah. Mereka mengajak manusia untuk menyembah kubur-kubur para imam. Menyembah di sini apa? Melakukan pelbagai ritual amal ibadah di situ dan dengan i'tiqad tertentu. Serta meminta sesuatu, berdoa, bertawassul dan bertawaruk kepada para imam yang telah dikuburkan itu. Ini persis sama sebagaimana kelompok yang mendakwa ahli sunnah tapi kuburi. Seperti ini, sama. Yang kedua, meyakini bahawa para imam mengetahui perkara ghaib. Kaum Syiah meyakini bahawa para imam mengetahui perkara ghaib, bahkan mengetahui ilmu yang disampaikan kepada para nabi, rasul dan malaikat. Begitulah mereka mendudukkan betapa tingginya pada mereka para imam mereka itu sampai ke hari ini. Imam-imam mereka itu tidak terputus sehinggalah datang imam mereka yang terakhir, iaitu Al-Imam Al-Mahdi Al-Muntazar, yang mereka tunggu keluarnya dia. Tapi itu adalah imam yang batil versi mereka. Mereka juga meyakini bahawasanya para imam mengetahui bila tibanya ajal dan mengetahui kejadian yang akan terjadi. Bayang, mengetahui perkara ghaib. Padahal perkara ghaib hanya diketahui oleh Allah Ta'ala. Jadi mereka menyandarkan sifat ketuhanan itu kepada para imam mereka. Yang ketiga, meyakini bahawa Allah Ta'ala tidak mengetahui bahagian tertentu daripada sesuatu peristiwa sebelum peristiwa tersebut terjadinya. Ini Allah Ta'ala tak tahu sesuatu kecuali sesuatu itu telah berlaku. Sungguh sepatutnya perkara itu, statement itu, kenyataan itu terpakai untuk makhluk manusia. Kita tidak mengetahui sesuatu ketetapan takdir Allah kecuali bila dah berlaku, baru kita tahu. Ini tak dia sandarkan kepada Allah Ta'ala. Yang keempat, meyakini bahawa Al-Quranul Karim tidak lengkap dan telah diubah oleh para sahabat, serta meyakini bahawa Mushaf Fatimah mereka lebih benar dan 3 kali lebih lengkap. Yang kelima,
Mereka meyakini bahawa para imam memiliki kedudukan yang tidak dapat dicapai oleh malaikat dan para rasul. Tu. Ya. Semua ni adalah cebisan daripada tak terhitung banyaknya akidah-akidah mereka yang rosak, yang menyimpang, bahkan kufur. Sehingga para ulama Islam daripada generasi ke generasi bertukar lumus, menulis dan membongkar, ya, daripada kitab-kitab mereka, ya, yang berjilid-jilid, yang tak terhitung banyaknya dalam segala bidang, yang mengeluarkan, ya, kesimpulan-kesimpulan pokok-pokok penting ajaran mereka. Ya, dan di antara para ulama ramai, di antaranya yang terkenal iaitu salah seorang ulama dari zaman kita yang telah meninggal, mati syahid ketika dia berceramah, bom meletup, iaitu Fadilatul Syekh Ihsan, ya, Ilahi Zahir rahimallahu ta'ala. Ya, seorang ulama yang salafi yang besar jasanya di dalam membedah dan mendedahkan kebatilan firqah-firqah yang ada, ya, di zaman kita ini. Yang mana ada di antaranya yang, ya, diwarisi daripada sejak umat Islam berpecah firqah Islamiyah itu, seperti kelompok, ya, Syiah ini, ya, dan sebagainya. Dan beliau memiliki banyak kitab-kitab khusus ditulis, ya. Salah satunya adalah, contohnya adalah tentang Syiah ini, seperti ditulis oleh beliau rahimahullah tentang Syiah wal Quran, ya, Asy-Syiah was Sunnah, ya. Kemudian Asy-Syiah wa Tasyayyu', ya, Asy-Syiah wa Ahlul Bait. Dan begitu juga dalam, ya, tasawuf, beliau menulis At-Tasawuf, ya, Al-Mansa'a wal Masadir, dan juga Dirasat fit Tasawuf. Dan, ya, kitab-kitab lain yang beliau tulis rahimahullah tentang membantah Qadiani, Ibadiyah, Syiah Ismailiyah, ya, dan banyak lagi. Maka sesiapa yang ingin mengetahui lebih lanjut, maka milikilah kitab-kitab ensiklopedia beliau yang beliau wariskan tentang firqah-firqah ini. Baik. Kemudian Khomeini berkata, ni, ya, dipanggil Imam Khomeini di kalangan orang Syiah, yang banyak umat Islam terkesima dengannya, atas nama revolusi Islam. Dan sungguh dalam mazhab kami, para imam itu memiliki maqam kedudukan yang tidak dapat dicapai oleh satu pun malaikat yang dekat dengan Allah, tidak juga oleh Nabi yang diutus. Di dalam buku beliau Al-Hukumatul Islamiyah, buku ini terkenal, dulu ia tersebar. Melalui buku inilah para ulama menyedari, ya, tentang betapa bahayanya slogan yang mereka war-warkan, sehingga berjatuhan banyak di kalangan ahli sunnah, para ulama mereka, ya, menyokong, mendukung dan melakukan pelbagai usaha untuk takrib dengan Syiah dan Sunnah. Padahal Syiah sekali-kali tidak akan menghampiri ahli sunnah. Yang berlaku sebaliknya, banyak di kalangan ahli sunnah yang menjadi Syiah, longgar, ya, bahkan terperangkap dengan tipu daya mereka, sehingga negara-negara umat Islam ahli sunnah asalnya yang tiada Syiah di situ, akhirnya banyak sekali, ya, muncul dan menjadi, ya, menjadikan, ya, penduduknya yang menganut pahaman Syiah, seperti yang berlaku di Malaysia. Dulu Malaysia tidak ada Syiah, sekarang dah ramai, ya. Begitu juga di Indonesia, markasnya yang besar, ramai sekali para ulama. Begitulah di negara-negara lain. Yang keenam, mereka meyakini adanya raja'ah, iaitu reinkarnasi, ya, terhadap para imam mereka beserta Rasulullah SAW dan Fatimah radhiyallahu anha. Lalu musuh-musuh Syiah seperti Abu Bakar, Umar, Uthman radhiyallahu anhum beserta seluruh para sahabat juga dihidupkan kembali untuk diadili dan disiksa di hadapan Rasulullah SAW. Tu akidah dia. Padahal Allah Ta'ala telah menegaskan, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun, dan di hadapan mereka ada barzah sampai pada hari mereka dibangkitkan. Surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23 ayat 100. Mereka mengkafirkan seluruh para sahabat kecuali beberapa orang sahaja, seperti Ali, Fatimah, Al-Hasan, Al-Husain dan beberapa lainnya. Yang ke-8, mereka meyakini bahawa taqiyah adalah bahagian daripada agama. Ni.
Taqiyah adalah ucapan atau perbuatan berbeza dengan apa yang tersembunyi dalam hati. Padahal ini merupakan kedustaan dan kemunafikan. Maknanya berpura-pura. Munafik lah tu. Ya, duduk dalam ahli sunnah, dia berperangai seperti ahli sunnah. Baik dan sebagainya. Rupanya ada jarum yang sedang dipersiapkan untuk dicucuk. Akhirnya orang akan terpengaruh. Dia akan mula jarum dia. Tanya pendapat dia tentang para sahabat. Tanya pada kita. Kemudian dia akan bawa kisah bagaimana pendapat ni. Ya, akhirnya orang akan terpengaruh. Oh, rupanya para sahabat ni telah menzolimi ahlul bait, merampas khalifah dan sebagainya. Dan kemudian mereka akan mula memasukkan doktrin Syiah itu. Ini banyak bagaimana manusia terjatuh pada mereka. Sebab itu para ulama sentiasa mengingatkan tentang bahaya Syiah Rafidhah ini bagi dunia Islam. Ya, sehingga ramai di antaranya menulis. Jadi hendaklah kita berjaga-jaga. Kerana Syiah ini ada di mana-mana di negara kita. Ya, dan mereka menulis. Dan mereka melakukan dakwah mereka untuk mengajak ahli sunnah itu kepada mereka. Dan akhirnya banyak di antara mereka telah menjadi Syiah. Tu. Jadi hendaklah kita membaca, mengetahui tentang mereka itu supaya kita selamat. Baik. Yang kelima, kesyirikannya kaum Sufiyah. Baik. Adapun tentang kaum Sufi, iaitu tasawuf, Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah menyebutkan bahawasanya aliran ini dinisbahkan pada pakaian suf ataupun wool atau kain. Kain yang biasa dipakai buat daripada pakaian ni. Yang biasa dipakai orang Sufi dahulu di Basrah sebagai lambang dari kezuhudan. Maknanya pakaiannya itu pakaian yang zuhud. Tak nampak mewah pakaiannya. Ada banyak kesyirikan dan kesesatan yang melingkupi kaum Sufiyah. Jadi antaranya adalah ini adalah Sufi yang menyimpang. Ya, kerana Sufi itu ada satu istilah. Yang dilihat itu adalah apa yang terkandung padanya. Ya. Jadi ada orang-orang yang digelar sebagai Sufi, tapi mereka adalah Sufi yang benar, yang berjalan di atas aturan, ajaran dan hukum Allah Ta'ala. Contoh seperti Ahlus Suffah. Itu kalau istilahnya ahli Sufi mereka itu. Sebab apa? Zuhud sekali mereka hidup. Tinggal di masjid. Miskin. Fakir. Tetapi mereka adalah orang yang akrab dengan Allah Ta'ala. Bila diperintahkan berjihad, mereka segera dia berjihad. Mereka adalah generasi ruhbanun bil lail wa fursanun bin nahar. Malam mereka adalah para abid, siang mereka adalah singa-singa di medan tempur. Dan mereka berjalan di atas syariat. Adapun Sufi yang dimaksudkan di sini adalah Sufi yang menyimpang, yang keluar daripada aturan. Apa penyimpangan mereka? Yang pertama, menyembah kubur dan menjadikannya sebagai tempat ibadah. Ini puja kubur. Bila sebut menyembah itu maknanya mereka melakukan pelbagai amal ibadah dengan cara-cara yang tertentu yang mereka perbuat, yang syariat melepas diri daripada apa yang mereka perbuat. Dan ini telah kita bahaskan tentang iaitu orang-orang Yahudi dan Nasara yang menjadikan kuburan para anbiya mereka sebagai masjid ataupun sebagai tempat ibadah. Jadi Sufiyah, Syiah, mereka memiliki kedekatan dan kemiripan dari banyak sisi. Dari banyak sisi. Contohnya dan juga Syiah dan Sufiyah ini memiliki kedekatan dari sisi jenis tarikat mereka itu, dan juga akrabnya mereka itu dengan ritual-ritual tertentu, khususnya di kuburan. Yang pertama, menyembah kubur dan menjadikannya sebagai tempat ibadah. Yang maknanya melakukan amal ibadah di kuburan. Mereka sangat membesarkan kuburan-kuburan yang mereka anggap sebagai kuburan guru-guru mereka yang diangkat menjadi wali-wali. Kaum Sufi menjadikan kubur-kubur wali. Tu. Orang soleh atau yang lainnya sebagai tempat ibadah. Cuba lihat, cuba ingat. Kesyirikan yang pertama berlaku di atas muka bumi datang daripada jurusan apa? Jurusan ini orang soleh, wali-wali. Dengan tujuan asal nak ingat mereka itu, lihat mereka, ingat mereka, kesolehan mereka, maka ingat pada Allah. Lama-lama syaitan datang, gambarkan. Lama-lama syaitan suruh objekkan mereka itu dalam bentuk rupaka ataupun dalam bentuk patung-patung. Kemudian melalui generasi akhirnya suruh sembah, membesarkan dia, mentakzimkan, meletakkan patung-patung itu yang mewakili orang-orang soleh itu setara dengan Allah Ta'ala, lalu diibadahi. Ini sama.
Ya, mereka mengajak manusia untuk menyembah kubur serta meminta, berdoa, bertawasul dan bertabaruk pada penghuni kubur serta meminta syafaat pada mereka. Itulah bentuk maksud ibadah, menyembah. Maknanya apa? Ya, melakukan pelbagai amal ibadah di situ. Ya, seperti meminta, berdoa, bertawasul, bertabaruk dan memiliki keyakinan-keyakinan tertentu terhadap ahli kubur tersebut. Sehingga mereka membesarkan tempat tersebut menjadi sebagai tempat untuk mereka datang berziarah secara besar-besaran. Dan ada pada hari-hari tertentu diadakan majlis-majlis tertentu besar-besaran. Barangkali mengambil sempena kematian atau kelahiran pemilik kubur itu. Ya, maka berbondong-bondonglah manusia daripada pelbagai berbelahan dunia datang dengan melakukan pelbagai amal ibadah dan keyakinan-keyakinan tertentu. Ya, kerana mereka menganggap tempat itu penuh dengan keberkahan. Yang kedua, membatasi bangunan ibadah atas dasar cinta saja tanpa mempedulikan rasa takut dan harap. Kata sebahagian dari mereka, aku menyembah Allah bukan kerana inginkan syurga, tidak pula kerana takut neraka. Ini di kalangan mereka ada memiliki akidah atau pemahaman seperti ini. Bahkan di antara mereka mengatakan kita beramal ibadah bukan nak syurga, bukan nak selamat daripada neraka, tapi kerana Allah, nak dapat cinta, nak dapat redha, kasih sayang Allah. Barang siapa yang keluar daripada aturan itu, mereka mengatakan beramal itu syirik. Tu. Padahal kata-kata mereka itu batil. Padahal Nabi SAW memerintahkan untuk kita memohon kepada Allah syurga. Bahkan Allah membalas segala amal ibadah kita itu dengan syurga. Inilah kebatilan pemahaman mereka. Yang ketiga, tidak merujuk kepada Al-Quran, As-Sunnah dan contoh Nabi SAW dalam beragama dan beribadah. Kenapa? Kerana mereka ada aturan sendiri. Rujukan mereka adalah perasaan. Perasaan, zauq dia bagi. Dan tuntunan guru-guru mereka berupa tarikat-tarikat bid'ah yang tak terhitung banyaknya. Ya. Satu tarikat saja atas satu nama daripada tu bercabang-cabang pula jenis ni. Ya, macam-macam jenis daripada tarikat tu pecah pula. Contoh tarikat Naqsyabandi. Nanti akan pecah pada nama-nama guru mereka dari dulu sampai sekarang. Ada saja tarikat baru yang mereka keluarkan. Daripada tarikat ikut nama dia. Tarikat Naqsyabandi Qadirun Yahya. Tarikat Naqsyabandi Al-Khalidi, macam-macam lah. Tarikat Naqsyabandi Nazim Haqqani. Tarikat Naqsyabandi, macam-macam nama ikut. Siapa yang jadi guru tu, dia akan buat inovasi baru supaya manusia menisbahkan kepada guru-guru mereka itu. Tu. Dan mereka itu sangat taat, patuh pada guru-guru mereka. Dan mereka mengunggulkan guru mereka berbanding dengan guru-guru lain. Walaupun mereka itu satu tarikat namanya, tarikat Naqsyabandi contohnya. Masing-masing merasakan tarikat guru mereka itu yang lebih unggul. Kemudian cerita-cerita khurafat memang banyak. Terutamanya cerita kehebatan wali-wali mereka. Macam-macam. Ya, wali tak mati lah. Walaupun zahirnya mati tapi tak mati. Akan muncul kembali datang nanti bersama tentera Mahdi. Macam-macam. Ya, mimpi-mimpi. Memang. Ya, ciri khas mereka itu adalah mimpi. Ya, sikit-sikit mimpi, sikit-sikit mimpi. Mimpi itu, mimpi ini. Dapat amalan menerusi mimpi. Dapat perintah menerusi mimpi. Ya. Dan hadis-hadis palsu. Memang hadis palsu ni adalah yang mereka gunakan untuk melegalkan perbuatan mereka. Hadis sahih banyak. Mereka tak toleh di situ. Ya, kerana pada mereka adalah hadis-hadis ini yang palsu tu jadi sahih kerana sesuai dengan keinginan mereka. Ya, dan mereka menghina ulama-ulama hadis. Ya, kerana apa? Mereka mengatakan, ya, kami ini orang-orang sufi, guru-guru kami mendapat ilmu langsung daripada yang maha hidup. Adapun kamu mendapat daripada yang mati. Sebab hadis tu dapat daripada siapa? Dia dapat daripada si A, si B, si C. Itu kan semua dah mati dalam rangkaian sanad. Tapi mereka langsung dapat daripada Allah Ta'ala. Hebat dia. Padahal batin. Yang keempat, bersikap hulu berlebih-lebihan terhadap para wali dan guru-guru mereka. Kata sebahagian mereka, maqam yang dikedudukan nubuah di alam barzakh berada sedikit di atas Rasul dan berada di bawah wali. Ini semuanya adalah khurasah daripada kitab-kitab mereka. Yang boleh dirujuk di kitab-kitab mereka. Para ulama kita karang banyak kitab. Seperti tadi, Syekh Ihsan Ilahi Zahir. Karang dua buku tentang tasawuf ni. Ya, dirasat fi tasawuf dan at-tasawuf. Ya, at-tasawuful mansya wal masadir. Begitu juga ya, para ulama lain
yang mengarang banyak kitab tentang tasawuf ini. Bolehlah dirujuk. Jadi at least kita ada knowledge. Ya, sebab kita boleh membezakan mana tasawuf yang berjalan di atas aturan yang telah ditetapkan oleh syariat atau yang menyimpang. Yang kelima, membahagi manusia menjadi 4 tingkatan. Syariat, tarekat, hakikat dan makrifat. Ini kalau masuk saja dalam kelompok mereka, perkara inilah yang akan dipelajari. Ya, awal yang dipelajari. Ya, mereka menganggap, menurut mereka, apabila seseorang telah mencapai darjat makrifat, maka orang itu bebas daripada kewajiban syariat dan tidak perlu lagi solat, puasa dan lainnya, atau tidak perlu lagi menjauhi larangan seperti zina, minum khamar dan lain-lain. Ini adalah kelompok Sufiyah yang sesat. Ya, namun yang tak sesat, mereka tidak memiliki akidah atau pemahaman seperti ini. Mereka tetap menjaga syariat dan sebagainya. Tu, ni kena faham ni. Ni yang maksud sini Sufiyah ni apa ni? Yang sesat, yang menyimpang daripada aturan Quran dan hadis. Ya, ada kelompok ini. Dan yang ini biasa nombor 5 ni adalah mereka itu adalah iaitu kelompok Batiniyah. Aliran kebatinan ni memang ciri khas dia kat sini. Iaitu mereka itu tidak solat, tidak zikir dan sebagainya dengan pelbagai alasan. Sama ada mereka kata mereka telah mencapai makam tertinggi. Kerana apa? Nanti akan datang konsep mereka itu wahdatul wujud. Makhluk bersatu dengan Allah. Jadi apa gunanya lagi untuk beribadat? Sebab makhluk itu adalah Allah, Allah itu adalah makhluk. Tu ini. Ni kita kalau kita pelajari dalam salah satu ilmu mereka itu, iaitu wahdatul wujud, yang dijatuhi hukuman sesat, bahkan kafir oleh para ulama. Yang keenam, meyakini adanya ilmu batin dan ilmu lahir. Menurut mereka ilmu itu terkadang langsung dari Allah, terkadang dari malaikat, terkadang dari Khidir. Nabi Khidir ni memang tokoh yang paling dominan dalam tarikat. Terkadang dari mimpi, bahkan terkadang daripada Lauhul Mahfuz. Nabi Khidir inilah yang pada mereka di antara tokoh yang paling mendominasi. Dan mereka sandarkan pada Nabi Khidir pelbagai amalan. Nabi Khidir bagi mereka amalan ini dan itu. Dan di antaranya jika mereka berzikir, bersuluk, datang tanda-tanda, lalu dikatakan guru mereka itu adalah Khidir yang kamu datang kepada kamu, dan macam-macam, dan dipercayai. Ini semuanya adalah akidah pemahaman yang batin. Yang ketujuh, kata sebagai mereka yang ekstrim, Allah dapat menitis ke makhluknya, sehingga Allah adalah makhluk dan makhluk adalah Allah. Wallahul musta'an. Ini hanya ringkas. Adapun perincian kita boleh baca dalam kitab-kitab banyak. Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah memiliki penulisan yang adil, menjelaskan tentang mana Sufiyah yang berjalan di atas kebenaran dan mana Sufiyah yang berjalan di atas kebatilan. Dan di zaman beliau rahimahullah pernah mengajak mencabar satu kelompok tarikat yang menyimpang, iaitu tarikat Rifaiyah. Kerana tarikat itu ketika itu mereka menggunakan sihir untuk menipu. Konon-konon itulah karamah. Lalu Ibn Taymiyah rahimahullah mengajak mereka untuk masuk ke dalam api. Bayangkan berani begitu Ibn Taymiyah rahimahullah. Kalau betul kamu kata itu karamah, bakar api tak jadi apa-apa badan, mari kita sama-sama masuk. Kamu juga sapu apa-apa. Sebab Ibn Taymiyah rahimahullah mengetahui mereka menggunakan trik menyapu minyak tertentu di badan. Tak berani dia. Tak berani kelompok itu. Mereka melakukan pelbagai acara seperti cucuk sana, cucuk sini, tak sakit. Seperti sama macam orang Hindu tu, perayaan mereka itu. Semua itu menggunakan jin dan sebagainya. Jadi semuanya itu dapat dikalahkan dengan apa? Tauhid. Bergantung pada Allah. Macam orang kebal tu. Itu semuanya adalah jin. Boleh dibatalkan kebal mereka itu? Boleh sangat. Ditembak oleh tentera British mati. Kalau kebal itu adalah kebenaran, pastilah orang Islam dah menguasai dunia. Berjaya. Sebab kebal tembak takluk. Itu di antara salah satu lagi ciri yang masuk pada ajaran mereka. Menunjukkan pelbagai karamah dan sebagainya. Padahal itu semua adalah tipu daya syaitan, jin yang mereka pergunakan. Tapi itu semua dapat dikalahkan dengan apa? Dengan Quran dan Sunnah. Tauhid. Sehingga Ibn Taymiyah rahimahullah mengajak mereka, mencabar mereka, sehingga mereka takut, tak berani, kerana mereka mengetahui akan kebatilan. Begitulah betapa kuatnya apabila kita benar tauhidnya kepada Allah. Yakin kepada Allah, maka
Ya, tidak ada yang boleh ya melakukan apa-apa ya terhadap orang yang bertauhid, kerana mereka ada Allah Taala. Adapun mereka bergantung kepada makhluk. Baik, selesai. Yang kelima dan yang keempat secara ringkas dua kelompok ini. Sekarang kita masuk pada kelompok yang terakhir yang dipaparkan oleh Syekh, ya, yang dipaparkan oleh penyusun. Sebenarnya dalam bab yang ke-6 ini adalah yang berlaku di Indonesia. Tempat apa penyusun ni. Kemudian ini bukan perkataan Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah, tapi nanti beliau hafizahullah taala akan merujuk tentang apa yang diperbuat oleh kaum yang kejawen ini yang berlaku khususnya di Indonesia, di tanah Jawa khususnya, dengan fatwa yang dikeluarkan oleh Syekh rahimahullah. Baik. Yang keenam, kesyirikannya kaum kebatilan dan kejawen. Kejawen atau dinamai juga kebatilan adalah sebuah ajaran yang hakikatnya adalah sebuah filsafat yang ada sejak keberadaan orang-orang Jawa. Meskipun memiliki ritual yang dilaku atau tarikat sendiri, cara sendiri, mereka ada SOP sendiri. Ni. Ajaran kejawen bukanlah sebuah agama tertentu melekat pada agama-agama yang dianut oleh umumnya orang Jawa pada masanya. Oleh kerananya, filsafat kejawen pun menjadi beberapa aliran menurut agama yang dianut. Kejawen ni nanti dia akan attach. Dia akan mengikat dirinya dengan agama-agama yang muncul dan bertapak di tanah Jawa. Kalau Hindu, maka kejawen tu dia akan ambil Hindu tu masuk pada dia. Jadilah kejawen Hindu. Nanti dia datang Buddha, Buddha pula masuk pada dia. Dia asimilasi, dia integrate. Dia attachkan dirinya. Maka jadilah satu model baru. Model baru agamanya. Kalau dia ikat nanti dengan Islam yang seperti sekarang ni, maka kejawen Islam. Macam Islam liberal lah, macam tu maksud dia. Dia faham? Dia ambil Islam tu, dia tempel padanya. Beberapa ritualnya digunakan. Seperti agama Sikh itu. Sikh. Ya. Dia belajar agama bagai pergi haji bagai. Jadi dia gabungkan tu. Dua. Maka sebab itu banyak kemiripan. Baik, mari. Okey, oleh kerananya filsafat kejawen pun menjadi beberapa aliran menurut agama yang dianut. Para penganut kejawen mengaku tetap menjalankan ajaran agamanya masing-masing dengan tetap mematuhi filosofi Jawa yang sudah dianggap adat dan budaya. Jawa ni unik, dia ada special karakteristik dia. Ajaran-ajarannya yang tersendiri. Awalnya kejawen adalah sebuah peranata yang mengatur tata kehidupan orang Jawa dalam berinteraksi dengan alam dan sesama makhluk. Sehingga dikenal ada 8 ajaran kejawen. Ini prinsip rukun kejawen ni, iaitu yang pertama, tidak membunuh makhluk hidup. Tu. Yang kedua, tidak merosak alam ini. Yang ketiga, tidak makan binatang. Yang keempat, tidak menipu. Yang kelima, berperilaku baik dan bekerja keras. 6, gemar membaca dan belajar seterusnya. 7, tenggang masa, yang ini saling simpati. Dan 8, menjauhi orang-orang yang jahat. Ini kod etika budaya mereka itu. Ya, bagus kalau dilihat dari sisi ini. Ya, tapi ada juga yang tidak bagus, seperti tidak makan binatang. Dia jadi vegetarian ni. Ya, tidak membunuh makhluk hidup. Ya, dan sebagainya lah. Kemudian dengan kedatangan agama demi agama ke tanah Jawa, ini asal apa yang mereka pegang dalam hidup bermasyarakat mereka, aturan dalam bermasyarakat. Ya, sebelum datangnya agama. Kemudian dengan kedatangan agama demi agama ke tanah Jawa, ajaran kejawen pun turut berakulturasi, maknanya berasimilasi, bercampur. Berkaitan dengan hubungan manusia terhadap sesembahannya. Sehingga muncul Buddha kejawen, Hindu kejawen, lalu Kristian kejawen, dan Islam kejawen. Dia ikut yang masuk pada dia tu, lalu dia readjust supaya fit in, dia gabung. Ya. Sedangkan kejawen Kapitayan didakwa sebagai agama yang kepercayaan pertama di tanah Jawa. Itu yang mula-mula sekali. Dalam hal ini, ajaran-ajaran kejawen memiliki perbezaan-perbezaan dengan prinsip-prinsip agama Islam. Berikut ini penjelasannya. Ini ya, penyusun kitab ini. Dia bukan Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah punya statement, tapi dia nak masuk ke sini untuk menjelaskan iaitu tentang realiti tempat dia, negara dia. Khususnya di tanah Jawa. Sebab Jawa ni dia memang unik. Ya.
iaitu dia melestarikan budayanya dan kepercayaan yang diwarisi dari satu generasi ke satu generasi. Padahal agama melarang. Ya, sebab itu Nabi SAW melarang peninggalan-peninggalan sejarah yang boleh membawa kesyirikan, maka dihapuskan. Tak dilestarikan. Sebab berbahaya. Ya, akan membatalkan akidah. Tetapi orang-orang kafir, mereka berusaha untuk melestarikannya. Sehingga mereka letakkan di bawah apa? UNICEF. Tu. Bagi peruntukan lagi, jaga. Ya, kalau jaga benda tu ada kaitan dengan agama, tak apalah. Ya, yang menjaga agama. Tapi ini meruntuhkan agama. Ya, jadi Islam tidak membesarkan tempat-tempat kesyirikan. Dan juga amalan-amalan kesyirikan mesti dihapuskan. Atau disekat. Baik, yang pertama. Keyakinan adanya hari. Atau tanggal baik dan buruk. Percaya pada. Ya. Pada apa? Pada baik dan buruk. Sial. Ni istilah sial dan juga perkara yang mendatangkan manfaat atau mudarat. Kejawen meyakini bahawa perhitungan hari-hari penting dalam kehidupan manusia memiliki pengaruh terhadap nasib di kemudian hari. Misalnya mereka meyakini bahawa kesalahan dalam menentukan tanggal pernikahan, tarikh pernikahan dapat mendatangkan keburukan dan bencana. Ini mereka sangat mempercayai ini. Mereka memiliki kalender tersendiri orang Jawa. Ya, cuba tanya orang-orang Jawa di Jawa, memang ini adalah merupakan perkara yang memang mereka sangat dekat. Sehingga mereka nak mengatur perkahwinan pun mereka tengok tarikh kelahiran pengantin itu, dua-dua je. Ya, di situ mereka ada dia punya ramalan-ramalan lah. Kriteria, kalau hari ni sekian, kalau hari ni sekian, oh tak match, tak boleh. Keturunan nanti sekian-sekian, maka batal. Kena cari tarikh yang sesuai. Ya. Perhitungan-perhitungan terhadap hari-hari penting tersebut ditetapkan menurut kalender Jawa. Ni kalender ni. Yang memiliki primbon, iaitu buku induk. Ramalan Jawa. Perimbunan. Dan telah dijelaskan di muka tentang larangan memiliki keyakinan adanya sebab-sebab yang mendatangkan kebaikan maupun keburukan tanpa ada dalil baik, dalil syar'i maupun dalil qadari. Ini dah belajar ni dalam bab yang sebelum ni tentang kaedah menentukan sesuatu itu syirik atau tidak. Ya. Jadi apa yang mereka tetapkan hari itu ada kesialan, ya, ada keuntungan, semuanya itu tidak berdasar. Ya, hanya berdasarkan andaian-andaian atau kepercayaan-kepercayaan karut. Ya, adapun pelakunya dapat terjatuh pada syirik kecil atau kepada syirik besar. Jadi mereka mempercayai hari-hari tertentu, minggu, bulan, tahun, padanya ada ya manfaat dan mudarat, ada sial, ada baik, ada buruk. Sedangkan agama Islam ya tidak ya mengajar perkara tersebut. Tidak ada dalam aturan agama. Semua hari-hari adalah sama. Ya. Cumanya ada perbezaan dari segi penetapan tentang ibadah. Itu saja keistimewaan yang berbeza. Yang kedua, adanya laku, iaitu ritual-ritual penyembahan. Dalam upaya mendekatkan diri pada Sang Hyang Taya, yang Sang Pencipta, kaum Kejawen memiliki ritual-ritual khusus yang disebut dengan istilah laku. Misalnya sebagai berikut. Berpuasa. Ada malam berpuasa dia. Tapi bukan berpuasa seperti puasa kita ni. Seperti Pasar Weton. Berpuasa pada hari lahirnya sesuai kalender Jawa. Pasar Mutih. Puasa putih. Hanya boleh minum air putih. Dan makan nasi putih. Tanpa garam dan lauk pauk lainnya. Pasar Pati Geni. Tidak boleh tidur. Makan dan minum. Serta harus terus di dalam kamar tanpa penerangan. Gelap. Pasar Ngerawat. Pasar Ngebleng. Pasar Ngalong dan lain-lain je. Masya Allah. Ini tak relevan dalam tempat kita ni. Tapi sekadar informasi, khabar. Tapi kalau kita pergi ke Jawa, kita boleh cross check. Boleh tanya. Dan mereka akan explain kepada kita. Bertapa. Ni. Iaitu bersemedi di tempat-tempat tertentu pada waktu-waktu tertentu dan tata cara tertentu. Seperti tapa berata, tapa ngerame, tapa mendem, tapa ngeli dan lain-lainnya. Ini istilah Jawa semua. Dan memang banyak lah. Ya, pertapaan di tempat mereka untuk mendapat ilmu kebal lah. Ya, nak jadi dukun lah, macam-macam. Apabila ditinjau oleh syariat Islam, maka amalan-amalan ini termasuk bid'ah dalam agama. Agama tak mengajar seperti itu. Baik, cukup kita berhenti dekat ini dulu. Barulah kemudiannya didatangkan ya daripada agama untuk menyaring dan menapis
terhadap perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh kaum kebatinan dan kejawen khususnya di tanah Jawa. Wallahu alam. Nanti akan sama dengan perkataan, dinakalkan perkataan Al-Imam Asy-Syatibi rahimahullah tentang maksud bid'ah. Bid'ah yang mereka atasnamakan agama, padahal agama berlepas diri daripada apa yang mereka lakukan. Itu hanya rekayasa kaum kebatinan dan kejawen. Tapi disebabkan ya terakhir mereka bersentuh dengan kedatangan Islam, mereka readjust ya kejawen mereka itu dengan dinisbahkan pada Islam. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.